kutiba alaikumus shiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Firman Allah yang bermaksud, wahai orang-orang yang beriman, diperintahkan kepada kamu berpuasa sebagaimana telah diperintahkan kepada orang-orang sebelum daripada kamu. Mudah-mudahan kamu bertakwa. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sumu li ru'yati wa afkiru li ru'yati fa in humma alaikum fa akmilul iddata thalathi. Berpuasalah kamu kerana melihat anak bulan Ramadan, dan berbukalah apabila melihat anak bulan Syawal. Maka apabila terlindung oleh awal, hendaklah kamu menyempurnakan bulan Sya'ban sebanyak 30 hari, dan juga sempurnakan puasa Ramadan sebanyak 3 hari. Alhamdulillah pada malam ini mula berpuasa. Diihtimalkan nafkah anak bulan Ramadan pada malam, maka diumumkan berpuasa. Alhamdulillah kita mengikut apa yang telah diputuskan untuk kita melakukan puasa pada hari. Bulan Ramadan adalah bulan kita mendidik diri kita menjadi seorang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka orang menyebut bulan Ramadan ini bulan sekolah atau bulan universiti. Ramadan adalah universiti besar bagi umat Islam untuk mendidik diri mereka menjadi seorang yang sempurna dan orang yang disukai oleh Allah Subhanahu wa taala, bukan orang yang dibenci oleh Allah. Orang yang akan kembali kepada Allah dengan mati dia di hujung hayat dia radiyatan mardiyah. Allah redha kepada dia, dia redha kepada Allah, dan Allah redha. Maka pada malam ini saya nak membuka tirai kuliah Ramadan kita yang akan berlanjutan sehingga akhir Ramadan, dan akan diselang-seli oleh perkuliahan yang lain juga, insya-Allah. Saya nak membuka tirai ini dengan tajuk, mari kita membersihkan diri untuk bersedia melembui Allah Subhanahu wa taala sepanjang Ramadan. Sebab Ramadan ini kita menghadapkan muka kita kepada Allah Subhanahu wa taala lebih daripada bulan-bulan. Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ardha hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin. Aku hadap muka bagi Tuhan, bagi Tuhan seru sekalian, Tuhan langit dan bumi, Tuhan yang telah menguruskan dan menciptakan alam langit dan bumi. Dalam keadaan menghadap Allah ini, dalam keadaan hanif, suci murni, dan tidak menjadi orang yang syirik kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka apakah syarat pertama untuk kita berhadap dengan Allah? Untuk kita berada di hadapan Allah Subhanahu wa taala, syarat yang pertama, mestilah diri kita bersih. Pertama, bersih daripada syirik. Lantas orang beriman mengucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, tiada segala Tuhan melainkan Allah sahaja. Muhammad adalah Rasulullah. Dengan ucapan ini terbebas seorang Islam daripada syirik. Syirik yang hanya menyebutkan Allah, atau menduakan Allah, atau menyamakan Allah dengan zat-zat atau makhluk yang lain, menyamakan Allah dengan mana-mana kuasa, tunduk dan takut kepada mana-mana pihak dan kuasa, macam takut kepada Allah.
Jadi syarat yang pertama untuk puasa kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala ialah Islam kita. Ialah penyerahan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Ialah dengan cara pertamanya kita menghapuskan kekotoran yang paling berat sekali atas diri manusia, yaitu najis syirik. Kerana Allah mengampunkan segala dosa yang lain, tapi tidak mengampunkan dosa orang-orang yang syirik kepada. Yang kedua ialah kita membersihkan tubuh badan kita daripada najis. Sebab kita nak hadap dengan Allah, nak sembahyang, mesti bersih. Pakaian kita, walau kita pakai seluar, walau kita pakai jubah, walau kita pakai kain, kena bersih. Ketar tadi dia bermain umpamanya, dia pergi ke tandas umpamanya, dia kurang pasti pakaian dia, kena air kecing ke, kalau dia tak pasti tak apa, di dalam keadaan pakaian itu asalnya bersih. Tetapi takut dia buat berlebih kurang. Jadi kalau pakaian itu sengaja tadi bermudah di tanah, sebuah air, kemudian kemungkinan besar terkena najis, dia tidak jaga pakaian. Artinya untuk kita berhadap dengan Allah Subhanahu wa taala, kita mesti bersih kebuahan. Ini yang Allah sebut di dalam ayat yang awal turun kepada orang Islam, turun kepada Nabi Muhammad SAW. Ya ayyuhal muddaththir qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir. Tuhanmu adalah engkau perbesar, wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir. Pakaianku adalah suci, termasuk pakaian seperti ini, termasuk masjid. Dan saya nak menyebut tentang soal kemuliaan masjid adalah dengan menjaga kebersihan. Itu salah satu dari. Kemudian kita nak sebut juga soal kebersihan ini. Di mana bagaimana kita nak menghadap Allah Subhanahu wa taala. Kita datang kepada Allah Subhanahu wa taala, yaitu pada bulan Ramadan. Beramai-ramai kita di masjid atau di surau, bahkan di rumah kita. Bagaimana seseorang itu nak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala? Sudah tentu yang saya sebut tadi, dia tidak syirik. Sudah tentu yang saya sebutkan tadi, dia tidak kotor, tidak najis. Sudah tentu yang disebutkan tadi juga, dia mesti ada wudu, tidak berhadas besar dan tidak berhadas kecil. Dan yang pertama dan yang terakhir kita nak sebutkan, yaitu seseorang hendaklah bertawab kepada Allah Subhanahu wa taala. Bertawab kepada Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana bertawab kepada Allah Subhanahu wa taala? Dia tidak mahu melakukan perkara yang berdosa. Kalau dia buat, dia sesal, dia tinggal. Dia berazam tidak akan buat lagi. Dia berdoa kepada Allah untuk mengampunkan dosa. Bahkan kalau dia buat kesalahan dengan orang, apa dia anak orang, maka dia taklah minta maaf. Nak minta maaf, kena minta maaf. Bulan Ramadan ini kena minta maaf. Orang yang mencaci guru, mencela guru, buruk sangka kepada Islam, semua sekali ini dia kena bertawab kepada Allah Subhanahu wa taala. Inilah dia kelebihan bulan Ramadan. Semuanya Allah Subhanahu wa taala tengok dan lihat. Dan apabila kita sebagai seorang yang tidak syirik kepada dia, sebagai seorang yang bersih zahir dan batin, sebagai seorang yang bertawab kepada Allah Subhanahu wa taala, maka pintu yang sedang kita masuk sekarang untuk mendirikan siam Ramadan, untuk menghidupkan Ramadan, Allah Subhanahu wa taala akan memberi titik pandang kepada kita sekalian. Dan apabila Allah beri titik pandang kepada kita, maka mudahlah kita mendapat keredaan dia dan kasih Allah. Setakat itu insya-Allah kita akan bertemu lagi pada malam esok dan seterusnya.
qouli hadza wa assalamu